56 set train transit aliran ringan LRT laluan Kelana Jaya dijangka beroperasi secara berperingkat mulai suku ketiga tahun hadapan. Menteri Pengangkutan Anthony Luke berkata penambahan operasi train dibuat bagi meningkatkan kekerapan perjalanan pada waktu punca. Pada ketika ini, hanya 38 train set yang beroperasi untuk Kelana Jaya Line. Itu yang menyebabkan bahawa interval sekarang, iaitu kekerapan ialah 5 minit. 5 minit untuk setiap train datang. Itu memang sesuatu yang tidak memuaskan. Kita tahu bahawa secara optimalnya, kita mahu melihat kekerapan train paling minima pun 3 minit satu train. Untuk Kelana Jaya Line, memang itu adalah sasaran kita. Untuk kita mencapai 3 minit untuk setiap train sampai, kita memerlukan 48 train set yang boleh beroperasi. Mengapa sekarang hanya 38? Sebab ada 18 train set yang sedang menjalankan pelbagai program maintenance. Beliau bercakap kepada media selepas lawatan kerja ke Prasarana Malaysia Berhad. Tambah beliau, pihak Prasarana Malaysia Berhad Prasarana telah diminta mempercepatkan proses penyelenggaraan. Prasarana juga telah membeli 19 set train baharu untuk laluan sama dengan set pertama bakal beroperasi Ogos tahun depan.